Assalamualaikum. Alhamdulillah ganti kapasitor. Lepas tu pakai ni. 1 poin dapat tu 1.5 UF. So dia agak slow. Ni. Okey, sini nombor 4 eh. Ini bukan belum pergi nombor 5 lagi. Okay, so kita dah dapat jawapan dia. So saya tukar ni lah, saya tukar kapasiti 2.0 lah. Okay, okay. Alhamdulillah. Kita try nombor 4 lah. Ini nombor 4 ni. Okay, so ni alhamdulillah. Kita try nombor 5. Ini nombor 5. Nombor 5 eh. Okey, nombor 5. Alhamdulillah, habis ini saja saya punya radio, ni dapat tukar kapasiti. Kapasiti baru. Okey, ni yang terbaik. Saya tukar 2.0. Saya pakai ni sama selalu. Buat laju. Alhamdulillah. Okey. Saya buat DIY.